5 6 7 9 10 11 12 13 14 15 17 19 20 50 51 52
52. 53. 53. 54. 54. 55. 55. 56. 56. 57. 57. 58. 58. 59. 59. Sixty, seventy, eighty, ninety, 100. 100. 101. 101. 111. 111. 200. 200. 300. 300. 400. 400. 500. 500. 600. 600. 700. 800. 900. 900. 901. 901. 1,000. 1,000. 1,001. 1,001. 2,000. 2,000. 2,001. 2,001. 2,012. 2,012. 2,013. 2,013. 2014. 2014. 2015. 2015. 2016. 2016.